Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amabak uh, Tuan-tuan dan perempuan, rahimani wa rahimukumullah Kita mengulangi membaca ayat yang ke-6 uh, Surah Al-Hujurat uh, Yang mana kita belum lagi selesai Membincangkan tentang Asbabun Nuzul سبق ترون آيات ينك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن فاسق بنبإ فتبينوا فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة Tersbehu' atas apa yang engkau lakukan, demin. Wahai orang yang beriman, jika seseorang yang fasik datang kepadamu membawa suatu berita maka selidikilah untuk menentukan kebenarannya agar kamu tidak mendatangkan musibah kepada suatu kaum dengan perkara yang tak diingini disebabkan kejahilan kamu mengenai berita yang didengari sehingga akhirnya kamu menyesali perbuatan kamu itu so ayat ini tuan-tuan puan-puan adalah perintah daripada Allah apabila kita mendengar suatu berita yang tak pasti tambah-tambah pula berita itu datangnya daripada orang-orang yang falsa yang tidak diketahui tentang keimanannya, moralnya dan sebagainya, maka Allah meminta supaya melakukan uh, fatabayanu. Ayat fatabayanu boleh dibaca dalam bentuk yang lain iaitu fatatabatu. Jadi kalau digabungkan fatabayanu dengan bacaan fatatabatu, ia akan membawa dua perkara apabila kita menerima daripada berita orang fasik. Kalau fatabayanu, ia merujuk kepada kita minta penjelasan. Kalau fatasabatu, kita nak memastikan kesahihan berita itu. Jadi kalau kita dapat satu maklumat dalam WhatsApp contoh dan tak tahu datang daripada siapa maka langkah pertama kita kena fatasabatu sebenarnya kita kena pastikan kesayhannya tanya pada admin grup tu dapat mana maklumat ni kalau dibagi tahu sekian dan sekian kita dah tahu memang berita itu sahih maka langkah yang kedua kita perlu dapatkan penjelasan yang sebenar berita itu supaya apa? supaya kita dapat cerita yang sebenar sebab kadang-kadang kita dengar ia ya, berita itu hanya potongan video yang pendek ataupun ayat yang dia cakap lain tapi ditulis lain. Sebab itu langkah yang terbaik buat kedua-dua maklumat ini. Kalau kita tak buat, sekarang ni jari ni tekan saja. Kita boleh forward. Boleh sampai kepada beribu-ribu manusia. Jadi Allah pesan Supaya buat dua langkah ini supaya kita tidak menimpa orang lain dengan masalah. Mungkin kita telah bawa berita yang palsu, berita yang tidak benar, menjatuhkan air orang dan sebagainya. Akhirnya, kita yang menyesal kerana telah menyebarkan berita yang tidak benar. Okay, untuk faham apa sebenarnya cerita di sebalik turunnya ayat yang ke-6 ini, saya nak nukilkan satu cerita benar yang dikaitkan dengan kisah Al-Walid bin Uqbah bin Abu Mu'in. Al-Walid ni, Nabi pernah hantar dia supaya pergi ke Bani Musnaq untuk mengutip zakat. Sedekah itu maksudnya zakat. Jadi Bani Mustalik ini ada seorang ketua. Dia inilah yang akan kumpulkan zakat tu. Namanya Al-Harith bin Abi Dirar Al-Khudai. Al-Harith inilah yang cerita kepada kita macam mana kisah Al-Walid bin Uqbah ni. Jadi, dia panjang. Kita terus pergi kepada terjemahan hadis. Kata Al-Harith. Aku pernah datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu aku jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak aku masuk Islam. Aku pun setuju aku masuk Islam dan aku berikrar akan menunaikan segala rukun Islam. Maka baginda Nabi SAW telah memerintahkan kepada aku, kalau kau dah setuju masuk Islam, maka Islam ini salah satu kewajipan dia kena keluarkan zakat. Al-Haris setuju untuk keluarkan zakat. Kemudian Al-Haris kata kepada baginda Nabi SAW, Ya Rasulullah, Nanti kalau aku dah balik kepada kaumku aku akan ajak dia orang semua masuk Islam dan kalau mereka masuk Islam aku akan ajak mereka supaya keluarkan zakat. Okay. Kemudian Al-Harith berkata lagi. Dia kata sesiapa saja yang menyahut seruanku itu dan dia setuju nak bayar zakat aku akan kumpulkan zakat-zakat itu dan tolong kirimkan kepada aku ya Rasulullah seorang utusan pada tempoh sekian dan sekian supaya dia boleh pungut zakat yang aku dah kumpulkan itu jelas ceritanya setelah zakat itu dikumpulkan Maka Al Haris hari ini dialah yang jadi ketua dia kumpul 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 orang ramah pun ikut dan Al Haris ni dia tunggu masa yang diminta oleh Nabi hantar utusan tu tetapi utusan Nabi saw yang akan datang pungut zakat tu dia tak sampai sampai. Jelas? Maka Al-Haris tunggu punya lama kenapa tak datang utusan Nabi nak mengambil zakat ni? Maka Al-Haris ni dia seolah-olah macam telah terfikir eh mungkin Allah marah kot mungkin Allah murka mungkin Nabi murka ni maka dia pun panggil pembesar-pembesarnya dan dia pun cakap Al-Haris cakap Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni waktu aku jumpa dia mula-mula dulu, dia telah tetapkan waktu di mana dia akan hantar utusan kepada aku untuk mengambil zakat yang aku kumpulkan. Dan buat pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan kata Al Harith, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang menepati janji tak pernah Rasulullah kalau dia janji, dia tak buat. Okey, tetap jelas maksud cerita ni? Okey, Al-Haris pun seorang yang proaktif daripada dia tunggu utusan Nabi nak sampai, tak sampai-sampai, dia pun ajak ramai-ramai kaum dia pergi hantarlah zakat tu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula yang utusan pertama dia itu tak sampai dia hantar Al Walid bin Uqbah untuk jumpa Al Harith untuk ambil zakat yang telah dikumpulkan. Okey. Ketika Al Walid ni nak pergi ke tempat Al Harith tadi di tengah jalan dia patah balik. Sebab apa dia patah balik? Sebab dia nampak macam uh, Kan al Haris tadi hari dia nak keluar kan? Dia cadang dia nak keluar Nabi hantar Al-Walid Tapi Al-Walid ni tengah jalan Dia tak macam mana dia tak jadi Dia tak sampai ke tempat al, -Al Haris. Lepas tu dia balik cepat-cepat Jumpa Nabi SAW Dia pun kata Ya Rasulullah Al-Haris ni menolak nak bagi zakat kepada aku. Bahkan dia maksud membunuhku. Oh, sebab apa Al-Haris kan datang ramai-ramai tadi. Bertembung dia. Kemudian, apabila Nabi dengar berita daripada Al-Walid ni, Nabi pun menjadi murka dan Nabi pun hantar utusan lain kepada Al-Haris. Kali ini utusan ni buat apa? Nak memberangi al Haris tadi. Sebab tak nak bayar lakat. Maka sahabat pun bersiap-siap nak pergi tempat al Haris. Maka ketika utusan Nabi, para sahabat tadi, dia nak keluar daripada Kota Madinah, al Haris dah sampai dah jumpa dia orang ramai-ramai tadi. Maka sahabat yang ramai tadi tanya, engkau ke al Haris? Al-Hadis kata... Kau yang ramai-ramai ni nak ke mana? Maka yang ramai-ramai tadi tu kata apa? Kami nak pergi jumpa engkau lah. Maka Al-Hadis jawab... Kenapa nak jumpa aku? Kemudian... Al-Hadis pun tanyalah lama-lama... Akhirnya mereka pun jawab... Sebenarnya... Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah hantar Al-Walid bin Uqbah kepada kamu dan Al-Walid cakap Korang enggan nak bayar zakat bahkan korang ada usaha nak bunuh dia maka al haris pun jawab eh cerita tak betul tu demi Tuhan yang mengutuskan Nabi Muhammad dengan kebenaran kata al haris apa patang hidung al-walid aku tak jumpa dia macam mana korang boleh kata kami enggan nak bayar zakat? Kemudian Al-Hari dapatlah jumpa dengan Nabi SAW dan Nabi tanya kepada dia, Betulkah engkau tak nak bayar zakat dan engkau ada niat nak bunuh utusanku Al-Walid itu? Al-Hadis kata apa? Tidak, kata Al-Hadis. Demi Tuhan yang telah mengutusmu dengan kebenaran. Dia Dikita ceritalah. Aku tak jumpa pun dia, dia pun tak datang jumpa aku. Okey. Kemudian daripada cerita itu baru Nabi tahu sebenarnya salah berita sampai sampai Nabi nak pergi serang Al-Haris maka turunlah ayat yang ke ayat tadilah masuk ayat yang keenam hadirul wa al Ahmad toroni dan mujamul kabir betul ada rakan-rakan ha, mungkin sebab itulah india menjarang pakistan Ishaq. dia dengar cerita pakistanlah yang membunuh pelancung-pelancung orang india di kashmir dia pun tak buat clarification dia kata yang bunuh tu ni orang pakistanlah Maka berlakulah siri peperangan ha, Berat tak tuan-tuan? Kalau suatu berita tak disiasat betul-betul Maka Allah dah turunkan ayat lama La, Dalam Al-Quranul Karim Memberi panduan kepada orang beriman Supaya apa? Semak dulu Dapatkan kesehan dulu Kalau tidak Boleh membawa kepada Peperangan Entah-entah daripada kisah India dan Pakistan ni Boleh berlaku perang yang lebih besar So tuan-tuan ikut siapa ni? Setuju mana ni? Pakistan ke India ni? So lepas ni kena doakan Allahumma ansur Ikhwana nafi Pakistan Maaf. Wallahu ta'ala tu selingan lah Jadi di sini kita dapat belajar apa? Allah Ta'ala ni dia tahu antara punca besar manusia ni boleh berperang, boleh membunuh, boleh salah faham adalah daripada berita yang diterima tak difatabayyanu dan tak difatathabatu. Okey, penutupnya. Mari kita lihat apakah langkah yang terbaik sebelum nak forward mana-mana maklumat tu. Okey, pertama, kalau kita terima suatu berita kan? maka kita selidik dulu. Kalau berita itu sahih, sebelum forward, kita fikir dulu. Faedah ke tak faedah aku nak forward ni berita ni? Kalau tak, kalau berfaedah, ha, tekanlah butang share tu. Tapi kalau berita itu sahih sekalipun, tapi tak bawa faedah apa-apa pun, takut ada pula yang kecil hati lah kumpulan ni nak kumpulan ni maka tak perlu forwardkan tak perlu sebarkan jika berita itu tak sahih ha, ini memanglah lagi dilarang untuk menyebarkan sebab tu dalam agama tuan perempuan ya Allah meletakkan panduan macam ni Nabi sebut dalam hadis yang sahih wa ya muslim cukuplah Seseorang itu dikatakan berdusta hanya dengan dia cerita setiap yang dia dengar. Faham tak? Kita dengar je cerita terus nak sebar. Tanpa dia sidik, Nabi kata orang yang suka sebar cerita dapat sebar. Siapa siapa Dapat sebar? Nabi kata boleh jadi dia sebenarnya adalah kaki pen dusta. Dan dalam hadis riwayat Bukhari yang lain, Muslim yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan ketahuilah tidak selamat seseorang yang menceritakan setiap apa yang dia dengar, yang dia baca dan seseorang tidak boleh menjadi imam sama sekali jika dia menceritakan setiap yang dia dengar. Ha, kalau dia jenis kaki bawa sebar je cerita yang tak pasti, maka tuan-tuan jangan lantik dia jadi AJK Masjid sebab Nabi sebut dalam hadir ruayat Muslim, nanti susah nanti so pengajaran dia apa? orang yang falsif adalah orang yang ada ciri-ciri memang tak ambil berat apa pun tentang keserihan maklumat dan yang kedua di sini kita belajar Allah menuntut kepada kita supaya menyemak dan memperincikan sesuatu maklumat. Macam saya sebut tadi, Kadang video tu panjang tapi dipendekkan, kita tak salah faham. Memang dia cakap. Memang video tu muka dia, memang audio tu memang suara dia. Tapi kenapa dia cakap macam tu? Ah ha, ni yang perlukan kepada fatabayyanu. Baik, kita sambung minggu depan hari Isnin ayat yang ketujuh. Yang mana ayat ketujuh ni Allah masih lagi mengingatkan kita tentang apa yang kita perlu buat jika baginda Nabi SAW masih hidup bersama dengan kita semua. Moga-moga ada manfaat. Aku lukau lihadha wa astagfirullahaladzim. Wabila Wabila wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyadu an la ila ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wal'asr inal insana lafi khusli lalatina amanu amin al